Lama sudah ku tercari-cari, putih lawa, hitam menggoda, keduanya cantik mempersona. Kisah berkahwin antara keluarga. Keluarga angkat, keluarga yang tak angkat. Angkat, betul tak angkat? Bersama. Dah baik dah ni. Dah banyak berpuluh tahun dah. Ayah dia kenal, mak dia kenal, semua kenal. Tetapi yang kata Sherry the show tu, Sherry the show dia kata apa? Suamiku muda. Suamiku muda lah. Kakak ni dia panggil Kak Ngah, Kak Ngah, Kak Ngah. Adik Ngah dia panggil adik Ngah. Kakak Ngah, adik Ngah, Ngah Kak Ngah. Lepas tu jeling. Tak kira lah kakak Ngah ke kakak apa ke, kalau aku dah suka, aku suka. Lepas tu dia digoda oleh dua wanita yang jelita. Dia tak nak. Dia nak ke Kak Ngah juga. Ditunggu Kak Ngah kan. Dapat akhirnya. Mana satukah pilihan hati? Lama sudah ku tercari-cari. Putih lawa, hitam menggoda. Keduanya cantik mempesona. Sungguh molek pujaan hatiku, jadi rebutan seluruh kota. Makin hari makin tergila-gila-gila, gila-gila-gila, bikin tidur pun tak lena. Ya, itu dah bikin tidur tak lena. Lah dipanggil Kak Ngah, Kak Ngah lah jadilah istrinya. Istrinya bersama dengan abang kita yang dikatakan nama dulu. Namanya Syahrin Shah Saidi. So panggilnya Arin. Oh, so patutlah Kak Ngah tu panggil apa Kak Yu? Abang lah. Oh, yang ni dia panggil abang sayang. Abang di mana? Dia panggil darling. Aring darling lah jadinya. Nama isterinya Ainal Mardiah Abdul Rahman. Oh, cantiknya nama. So Ainul Mardiah lah. Ainul panggil ni? Ainal lah. Panggil Ainal rupanya. So kita bersama dengan Arin dan Ainal. AA rupanya. Aaron Aziz. Itu lain. Ini AA. Arin dengan Ainal. Ya, betul. Ini. Dan bersama dengan Cik Dekan ada hari ini. Kereta di belakangnya yang kala paling susah. Paling susah satu Melayu rupanya. Pro 2. Dikatakan beza yang premium. Kala merah. Kenapa minat kala merah ni? Memang sebab minat Arsenal. Arsenal mana merah? Arsenal. Arsenal pemain bola rupanya. Kita tengok duit Arsenal ke duit Liverpool. Sama je tu. Sama. Daripada langit turun ke bumi. Berapa untuk AA kita? Ting. Nampak Arin, darling, aliasnya Cik Ainal. Satu tu abang. Satu untuk abang, satu lagi. Wow, kita tengok. Pasal yang tu ada kat rumah tu. Tengah bekerja ke isterinya? Work from home. Oh, work from home. Lepas tu dia tunggu abang. Abang, main sini. Balik cepat. Boleh buat ngopi. Ngopi? Kita tengok. Bang, kita kelek sikit. Top fan saya kat rumah tu. Kau tengok. Daripada lagi, turun ke bumi. Berapa untuk Arin kita? Untuk Ainal kat rumah tu. Oh, baguslah work from home. Bagi kat dia. Sebelum tu kau balik, kau beli dekat Domino tu. Makanan apa nak beli? Bagi lagi ting-ting. Ini yang terakhir. Top fan untuk dia. Dan kita nak tanyalah, kenal saya daripada mana tu? Kenal Cik Din daripada
Mungkin video viral ke? Facebook. Oh, Facebook. Ha, daripada ada seorang kawan Cik Din, dia muda-muda lagi. Muda-muda. Yang datang rumah muda-muda kawan aku. Dia tanya pasal yang tu, apa second car tu, second hand car tu. Yang Cik Din reveal harga cas-cas tersembunyi. Cas-cas tersembunyi. Oh, cas-cas tersembunyi rupanya bersama Abang Nas kita tu. Betul. Yang tu ya duit heret jumpa saya Cik Din kan ada. Tak apa. So komen sikit pasal video tu. Macam mana? Viral video tu. Saya rasa 135,000 yang share bersama Cik Din kan ada bersama equalnya view. Kalau kata orang putih, Mak Saleh kata hampir 100,000 jutaan ataupun viewnya. So komen sikit video tu. Senang faham ke macam mana? Senang faham. Lepas tu saya rasa terharu lah ni. Bukan terharu. Rasa macam geram sebab ramai yang tertipu. எல்லாம் ரெண்டு பேர் சேர்ந்தா தம் அடிப்பீங்க, நாலு பேர் சேர்ந்தா தண்ணி அடிப்பீங்க, ஆறு பேர் சேர்ந்தா சைட் அடிப்பீங்க, எட்டு பேர் சேர்ந்தா கூத்து அடிப்பீங்க, பத்து பேர் சேர்ந்தா ஒரு பஸ் கொளுத்துவீங்க. ஆனா இந்த பாண்டியம்மா. So termasuklah kawan-kawan you lah. Ya, yeah. Mak Angah, Kak Angah semua kena lah ni. Lebih kurang. Mak Angah, Pak Angah semua kena. Ting-ting-ting-ting apa. Kita dah bongkar satu Melayu rupanya. Selamatkan duit orang kita, orang Melayu kita. Betul. Yang dikatakan tut-tut-tut-tut, asyik terkena je, tertipah-tertipu. Dan kita nak tanyalah urusan bersama dengan Cik Din kan ada. Bagaimana tu adik Aring kita? Abang-abang, saya panggil abang. Simple. Simple je kan? Satu perkataan je. Simple. Simple, tak boleh sebut lah ni. Telatah orang rumah nak ambil kereta malam ni, work from home semalam, lepas tu dia tidur malam-malam, dia kerja lagi pukul 3 pagi dia je, pukul 3 pagi dia kerja lagi. So telatah dia macam mana semalam? Gembira lah. Nak buat surprise. Nak buat surprise. Tapi dia baca WhatsApp. Dia baca WhatsApp. Dia nampak ada Destiny Auto punya WhatsApp. Tak jadi surprise. Tak jadi surprise. So tak boleh tidur lah semalam dia. Tak boleh tidur lah. Kita tengok telatah dia tu. Tu. Empat darah duduk di tepi sungai, duduk menjerah si ketanglah batu. Empat darah duduk di tepi sungai, duduk menjerah si ketanglah batu. Macam tu rumah dia kan. Diciumnya abang berkali-kali. Dia pakai topi, malu dicium tak dai. Pesanan terakhir daripada Abang Aring kita untuk mereka di luar sana nak cari kereta, nak beli kereta, macam mana tu? Sebelum tu, kereta ditunggu hampir 3 bulan saya rasa. 3 bulan hampir 4 bulan. Hampir 4 bulan. Oh, lama. Lepas tu pasal nak color merah ni. Kan? Ya. Yeah. Kawan-kawan kata color merah ni 4 bulan, 3 bulan pun tak dapat lagi kan? Ya. Yeah. Ada yang 6 bulan. 6 bulan pun tak dapat lagi kawan dia. Kawan dia tu, ha tu, Adik Ijam, Abang Rizal, Abang Munir pun ada juga. Tak dapat. Munirah pun sama juga. Aduhai. Menerablah kau, Munirah. Kau tunggu color. Tapi tak apa. Saya rasa lebih 3 ke 4 kali saya offer color yang lain selain pada color merah. 6 kali. What? Yeah. What? 6 kali offer. Tak nak. Nak merah juga. Setia pada yang satu. Yeah. Setia pada. Patutlah dia dapat Kak Ngah. Dia tunggu Kak Ngah ni. Dia tunggu Kak Ngah akhirnya dapat kepada dia. Pesanan dulu daripada Abang Irene kita untuk mereka di luar sana nak cari kereta, nak beli kereta. Pesanan sikit Abang Irene kita. Tak payah cari tempat lain lah. Cari kat Cik Din. KA. CDKA. CDKA. Say. Lupakan yang lain. Ya, lupakan yang lain. Bilakah kan bertemu, hilangkan rasa rindu, ingin ku milikimu, yang ku puja selalu. Ai, bateri panjang tu tadi. Ya, itu dah, yang ku puja selalu. Hari dah dapat beza. Kak pun dapat juga. Kak Angah pun dah jadi kak dia dah. Dah jadi isteri dia. Nombor keramat, nombor mesti kau ingat, 012340 0034. Sekali bang, yes. Yes. Bilakah kan bertemu, hilangkan rasa rindu, ingin ku milikimu, yang ku puja selalu. Lama sudah ku menunggu, sukar pilih mana saja.
Mai sini. Akak-akak sayang, abang-abang sayang. Abang sayang, abang di mana? Makin terujak, pilih yang mana? Bantulah saya dengan tekan button like dan button subscribe. Akhirnya aku pilih dua-dua. Ya. Tak payah cari tempat lain lah. Cari kat Cik Din. KA. CDKA. Lupakan yang lain.